Assalamualaikum semua. Hana, hari ini kita nak cerita tentang Nabi kita. Yeay, nak. Okey, Hana, jom. Yang pertama, Nabi Muhammad SAW lahir pada pagi Isnin, bulan Rabiul Awal, tahun Gajah. Dan Nabi lahir di kota Mekah. Kedua, Hana pula. Nama bapa Nabi Abdullah. Nama ibu Nabi Aminah. Nabi anak yatim, tapi ramai sayang Nabi. Ketiga, Nabi dilantik menjadi rasul pada umur 40 tahun. Rasul? Iya. Allah turunkan Al-Quran kepada Nabi untuk disampaikan kepada kita. Itulah tugas rasul.